kebetulan sukun ni je lah yang paling rapat lagi. Orang lain rapat juga. Tapi kebetulan dia masa ni, mana top naik katang. Dia viral lah. Jadi kita pun tak tahu macam mana itu kuasa Tuhan. Rezeki anak. Rezeki anak-anak. Sebab dulu pun buat kami berkebar daripada Kau Pesaka. Orang ayah lagi. Sebab tu, mami daripada kecil, berkebar ayah pun, sampai ke tu hari ni pun, orang mandang jijik. Masuk kedai pun orang mandang, bau kebau. Biasalah tu, masa kat hari ni. Kalau orang lalu kat anak kebau saya, pernah pakai hidung. Pusing kat lain. Bau busuk yang tak kebau. Tapi hari ni kuasa Tuhan, Allah Subhanahuwataala mengangkat mentapak tinggi ke atas. Jadi sekarang ni orang pakat tengok mereka lah. Yang cakap busuk dulu pun ada masuk kandang. Tumpah berhenti kan? Yang tu awal sekali mari. Ya, hari TV3 datang tu, itu hari. Orang kampung penuh. Hari tu hari hujan. Hujan sanggup pun penuh. Tak lari orang. Bila-bila tengok orang TV ada. Sebab manusia hari ni not glamour. Kuasa benarnya tak ada. Hakikat mana malam lah manusia hari ni. Saya tengok, kalau kita susah dicaci ni. Kalau kita tenang, dia orang pakat deki pula. Kebiasaan orang Melayu. Hati. Itu dapat. Itulah manusia. Itulah manusia, saya kata. Luahan perasaan seorang Pak Kamis. Ya Allah, cukup macam berdiri belum.